Okay. Bihun eh kak? Bihun ke? Haa, bihun. Nak sambal ke? Haa, tak payahlah. Berapa kak? Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.
from up here. The world seems small. Han tittar väldigt där nere. Okej, kita dah sampai di ladang tebu Ideal di Jalan Parit 4. Pegang tangan adik. Lasa nak buat berapa lasa? Dua. Nak kena lasa, nak lasa. Ni nak jelly eh? Apa jelly pak? Oh, jelly. Laksa satu, mi kari satu dek. Laksa satu, mi kari satu.